Google Drive. Google Drive adalah mudah digunakan dan boleh akses di mana-mana device, contoh macam komputer atau telefon. Seterusnya, Google Drive ni kita boleh share kat mana-mana individu yang kita nak. Selain itu, Google Drive juga terdapat pelbagai tools di mana seperti terdapat PDF, AutoCAD dan image. Selain itu, Google Drive juga adalah cepat dan pantas diakses. Sebelum nak guna Google Drive ni, korang kena buka email dan dia akan keluar ikon macam tu. Seterusnya, klik new folder. Contoh saya buat kat sini seperti share report. Kemudian kita boleh upload file Excel report yang kita dah buat kat komputer. Then korang boleh chat balik Excel tu. Selepas kita menyimpan data di Google Drive, kita boleh akses menggunakan telefon. So korang kena guna email yang sama. So kita bolehlah edit share report kat menggunakan handphone pun boleh juga.